Anda semua nak dengar tak kisah tentang seorang saparu? Mungkin ramai yang berfikir bahawa menjadi seorang saparu atau penjaga mayat di Wat Kuil ini kerja yang mudah. Tapi kalau anda dengar kisah ini sampai habis, anda akan sedar bahawa bukan semua orang layak atau mampu menjadi seorang saparu. Apa khabar semua pendengar setia? Pernahkah anda terfikir tentang satu kejayaan yang mungkin nampak mudah sekadar letak mayat dalam berilah pembakaran? jalankan beberapa upacara ringkas dan selesai anda rasa ia mudah bukan tapi sebenarnya untuk menceburi bidang ini seseorang itu perlu ada sedikit ilmu dan sudah lama bergaul dan hidup di persekitaran wat kejaya yang saya maksudkan ini ialah saparu menjadi seorang saparu bukanlah sesuatu yang boleh dilakukan oleh sesiapa saja kisah yang akan saya ceritakan hari ini jika anda dengar hingga ke penghujungnya akan membuatkan anda faham bahawa bukan calang-calang orang boleh memikul tugas ini. Kisah menyeramkan kali ini adalah pengalaman daripada seorang pendengar yang datuknya bekerja sebagai seorang saparu. Datuknya mempunyai ilmu kebatinan, telah melalui pelbagai upacara dan kejadian aneh yang tidak terkira banyaknya. Ada satu ketika pendengar ini mengikut datuknya ke Wat untuk melihat satu mayat dan disitulah dia berdepan dengan satu peristiwa yang sangat pelik. Ini kerana mayat pada hari itu adalah mayat seorang bomoh ilmu hitam yang mana ilmu sihir dan mantra hitam masih melekat pada jasadnya. Kisah ini sangat menarik. Boleh saya katakan ini adalah sebuah kisah yang mungkin anda belum pernah dengar di mana-mana sebelum ini. Cuba bayangkan menguruskan mayat Orang biasa pun sudah cukup menakutkan, apatah lagi mayat seorang bomoh. Mari kita dengar dan anda akan tahu betapa seramnya kisah pada hari ini. Sebelum kita teruskan, saya ingin ingatkan bahawa cerita ini memerlukan kebijaksanaan anda semasa mendengar. Kisah hari ini dihantar oleh seorang pendengar. Saya akan gunakan nama samaran Boom. Cerita yang akan disampaikan ini adalah berkaitan dengan datuknya sendiri. Saya akan gunakan nama samaran Datuk Kom untuk datuk kepada Boom. Datuk Kom berasal dari selatan Thailand. Kini, beliau telah meninggal dunia kira-kira 2 tahun lalu pada usia 105 tahun. Semasa hayatnya, Datuk Kom melakukan pelbagai jenis pekerjaan. Pekerjaan utamanya ialah menternak lembu dan kerbau serta mengusahakan kebun getah. Namun, beliau mempunyai satu lagi pekerjaan sampingan yang hanya akan dilakukannya apabila ada orang datang memanggil iaitu menjadi Saparo di wad kampungnya. Selain itu, beliau juga mengambil upah menghias keranda. Beliau akan mengukir kertas warna dan busa polisterina menjadi corak tradisional Thai seperti corak kanok untuk dihias pada sisi keranda. Beliau juga akan menggunakan bunga tiruan dan lampu-lampu kecil berwarna-warni untuk mencantikkan lagi keranda tersebut. Namun, tugas sebagai seorang saparu bukanlah mudah. Proses pembakaran mayat itu sendiri mempunyai upacaranya yang tersendiri. Sejak dari rumah lagi, Datuk Kom perlu membaca mantra dan memberi penghormatan kepada guru-guru dan dewa-dewa dalam aliran ilmunya. Beliau akan melakukan upacara pendinding diri apabila tiba di kawasan pembakaran mayat. Beliau perlu mengadakan upacara untuk meminta izin daripada penjaga wad dan penjaga tanah perkuburan serta mengunci sumpahan atau aura gaib pada mayat. Ini kerana pada zaman dahulu banyak mayat yang dikebumikan mempunyai ilmu kebatinan, ilmu sihir dan mantra sama ada aliran putih atau hitam. Mayat penjenayah yang berilmu juga banyak seperti yang kita kenali sebagai Soea atau Harimau Jadian. Ada juga mayat mereka yang mati akibat terkena ilmu hitam. Jika aura gaib mayat ini tidak dikunci, perkara buruk boleh berbalik kepada pengendalinya, terutamanya ketika diri sedang lemah atau pada waktu-waktu tertentu. Sebelum membakar, upacara membuka relau juga perlu dilakukan. Oleh itu, Datuk Kom sememangnya seorang yang berilmu. Boom sendiri tinggal bersama datuknya sejak kecil. Dia sering melihat apa yang datuknya lakukan dan bagaimana cara melakukannya. Dia juga sempat mempelajari beberapa ilmu perubatan tradisional daripada datuknya. Boom sering membantu dalam semua urusan daripada upacara membuka keranda, meminta izin keranda sehinggalah upacara mengunci aura gaib mayat dan pelbagai lagi ritual aneh yang jarang kita ketahui tentang kerja seorang saparu. Boom dapat melihat dan belajar serba sedikit ketika kecil dia pernah bertanya kepada datuknya mengapa datuk ada ilmu dan bagaimana datuk boleh jadi saparu. datuk kom pun menceritakan asal usulnya semuanya bermula ketika beliau masih remaja beliau bosan bekerja di sawah dan menoreh ketah Beliau ingin melakukan sesuatu yang lebih mencabar bagi seorang lelaki. Pada mulanya, datuknya berniat untuk masuk ke bandar mencari kerja tetap. Namun, seorang saudaranya datang dan berkata, Aku akan bawa kau untuk menjadi sami di sebuah wad. Mana tahu kau boleh belajar ilmu di sana. Saudara itu memang rapat dengan ketua sami di sebuah wad di wilayah Fat Talung. Datuk Kau melihat ini sebagai satu peluang keemasan untuk menuntut ilmu dengan ketua sami tersebut. Ini kerana menurut apa yang didengarnya, ketua sami di wat itu adalah seorang sami yang memiliki kekuatan spiritual dan ilmu kebatinan yang sangat tinggi kerana beliau adalah anak murid dari pusat pengajian Wat Khao Or, sebuah akademi ilmu gaib yang sangat terkenal di selatan Thailand. Timbalan ketua sami juga seorang yang sangat berilmu. Maka, Datuk Kom pun bersetuju untuk menjadi sami di Wat itu. Namun, beliau tidak terus ditabiskan Setibanya di sana, beliau berkhidmat dengan ketua Sami selama sebulan. Pada waktu siang, beliau bekerja di Wat dan pada waktu malam, beliau berlatih menghafal doa-doa dan mantra-mantra bersama Sami-Sami lain. Setelah cukup sebulan, barulah beliau ditahbiskan menjadi seorang Sami. Setelah menjadi Sami, Datuk Kom bertanya kepada ketua Sami dan timbalannya tentang hasratnya untuk belajar meditasi dan ilmu kebatinan. Ketua Sami itu tersenyum dan ketawa kecil lalu berkata, Beginilah Sami Baru, kamu pergi belajar ilmu agama sehingga benar-benar faham dahulu. Apabila ajaran Dharma sudah sebati dalam hati, barulah saya dan timbalan akan ajarkan. Selepas itu, ketua Sami menghantar Datuk Kom untuk belajar di bawah jagaan seorang ketua Sami wilayah di Nakhon Sitamarat untuk mendalami ajaran agama dan bahasa Pali. Mempelajari Dharma bukanlah perkara mudah. Datuk Kom terpaksa berusaha keras belajar selama kira-kira 2 -kira tahun barulah beliau mula faham dan mahir. Setelah Datuk Kom berpuas hati dengan ilmunya dan ajaran dharma telah meresap ke dalam jiwanya, beliau pun meminta izin untuk kembali ke wat asalnya. Sekembalinya ke wat, ketua sami dan timbalannya menunaikan janji mereka. Datuk Kom mula mempelajari meditasi samatha dan vipassana secara serius daripada guru-gurunya sehinggalah beliau mahir. Selepas itu, barulah beliau mula mempelajari pelbagai cabang ilmu kebatinan. Datuk Kom juga menyertai satu upacara penting yang dikenali sebagai Piti Kin Neo Kin Man. Upacara makan pulut dan minyak dan Piti Chai Wan. Upacara mandi rendaman herba dari aliran Khao Or. Sepanjang menjadi sami, beliau telah menyertai upacara mandi herba sebanyak dua kali dan upacara makan pulut dan minyak sebanyak tujuh kali. Apabila ilmunya sudah cukup mantap, beliau mula mengikut ketua saminya mengembara ke dalam hutan. Datuk Kum telah beberapa kali mengikut gurunya mengembara sehinggakan semua ilmunya menjadi sangat ampuh. Gurunya kemudian bertanya kepadanya jika dia ingin belajar apa-apa ilmu tambahan. Datuk Kom memberitahu gurunya bahawa dia ingin mempelajari ilmu sebagai seorang saparu. Ketika itu, beliau sudah mula merancang masa depannya. Jika beliau meninggalkan kehidupan sami, apa yang akan dilakukannya? Beliau fikir, jika ada ilmu saparu, ia pasti akan berguna. Gurunya berkata, bagus juga. Sambil itu, kamu boleh merenung tentang hakikat kematian dan ketidakkekalan. Sejak itu, Gurunya meminta saparu di wad itu untuk mengajarkan ilmu dan pengetahuan tentang tugas seorang saparu kepada Datuk Kom. Bermula dari situlah, Datuk Kom mempelajari satu lagi cabang ilmu sambil menjalankan tugasnya sebagai seorang sami. Akhirnya, apabila beliau telah mahir dalam ilmu saparu, beliau pun meminta izin untuk meninggalkan kehidupan sami dan pulang ke kampung untuk membantu keluarganya mencari rezeki. Ketika itu, Datuk Kom menoreh getah, berkebun, dan menternak lembu serta kerbau namun beliau tidak pernah meninggalkan ilmu yang telah dipelajarinya pada masa yang sama beliau juga menjadi pengamal perubatan tradisional di kampung merawat orang yang terkena sihir dan gangguan makhluk halus serta menjadi saparu tetap di wad kampungnya sepanjang menjadi saparu datuk kuam telah berdepan dengan pelbagai kes aneh kali ini saya akan ceritakan kisah yang Boom sendiri alami ketika dia mengikut datuknya menjalankan tugas. Kisah ini masih segar dalam ingatan Boom sehingga ke hari ini dan dia tidak akan pernah melupakannya. Peristiwa ini berlaku kira-kira 11 tahun yang lalu. Pada satu hari, ada mayat baru tiba di Wat. Seorang pembantu Wat berlari ke rumah Datuk Kom sambil memanggil Pak Cik Kom, Pak Cik Kom, ada mayat baru. Datanglah tengok. Datuk Kom pun bersiap menyandang beg kain tradisinya dan berjalan menuju ke wat tetapi sebelum keluar rumah beliau mengajak Boom untuk ikut sekali tentu saja Boom mengikut datuknya mereka berdua berjalan dari rumah ke wat datuk Kom membawanya terus ke dewan persemadian namun setibanya di dewan itu datuk Kom tidak terus masuk Beliau berhenti di hadapan dewan, mengeluarkan sebilah pisau bomoh dari begnya, membaca mantra lalu menghembuskannya ke arah pisau itu. Kemudian beliau mengelilingkan pisau itu di atas kepala, boom, sambil membaca mantra sekali lagi sebelum mereka berdua melangkah masuk ke dalam dewan bersama-sama. Datuk Kom berpesan kepadanya, "Mayat ini bukan biasa-biasa. Ini mayat bomoh ilmu hitam yang mati sebab ilmunya makan diri." selepas mati rohnya akan tersiksa kerana perbuatannya tetapi ilmu yang ada padanya tidak boleh dipandang rendah dendamnya sangat kuat boom kemudian mendapat tahu daripada waris si mati bahawa apa yang dikatakan oleh datuknya itu benar belaka si mati memang seorang bomoh ilmu hitam setelah masuk ke dalam dewan boom hanya berdiri memerhatikan datuknya menjalankan upacara Setiap upacara yang dilakukan nampak sangat aneh. Datuk Kom menjalankan ritual satu persatu sehinggalah selesai. Kemudian beliau cuba mengangkat mayat itu untuk dimasukkan ke dalam keranda. Tetapi anehnya, mayat itu tidak dapat diangkat. Jasad si mati terasa berat seperti seketul blok konkrit. Walau bagaimana cara sekalipun, ia tetap tidak berganjak. Datuk Kom pun berkata, kau ni dah mati pun masih tak nak lepaskan. Masih nak tunjuk hebat lagi. Sambil berkata begitu, Datuk Kong mengambil pisau bomohnya dan menekannya betul-betul di tengah dahi mayat itu. Beliau membaca mantra untuk seketika. Selepas beliau menghembus ke dahi mayat itu, penduduk kampung cuba mengangkatnya sekali lagi. Ajaibnya, kali ini mayat itu dapat diangkat dengan mudah. Tetapi, ceritanya tidak berakhir di situ. Pada malam pertama upacara sembahyang mayat, satu kejadian aneh berlaku. Ketika para sami sedang membaca doa, tiba-tiba angin bertiup dengan sangat kencang, seolah-olah ribut taufan akan melanda. Terdengar juga bunyi anjing menyalak dan melolong di seluruh kawasan wat. Suaranya bergema dengan nyaring. Walaupun dihalau atau dipukul, anjing-anjing itu tidak berhenti menyalak. Melihat keadaan yang tidak baik, Datuk Kom mengambil 16 batang colok dan memacaknya di tengah-tengah kawasan wat. Beliau kemudian membaca mantra untuk seketika sejurus selepas datuk kom selesai angin kencang itu serta-merta reda anjing yang tadinya melolong kini dia menunduk datuk kom memberitahu warisi mati baiklah selepas ini keadaan akan tenang tapi pada hari pembakaran nanti mungkin akan ada masalah lagi dan memang benar seperti apa yang dikatakan oleh datuk kom pada malam kedua dan ketiga upacara sembahyang mayat semuanya berjalan seperti biasa. Tiada apa-apa yang aneh atau menyeramkan berlaku. Sehinggalah tiba hari pembakaran mayat pada hari pengbumian, penduduk kampung cuba mengangkat keranda itu untuk dibawa ke relau pembakaran. Tetapi mereka tidak dapat mengangkatnya. Keranda itu terlalu berat. Hampir 20 orang cuba mengangkatnya tetapi masih tidak berjaya. Datuk Kom kemudian mengambil sebatang rotan menjampirnya lalu memukul keranda itu sebanyak 3 kali. Selepas itu barulah keranda itu dapat diangkat. Kali ini hanya 4 orang sudah cukup untuk mengangkatnya. Dan ketika mayat itu dimasukkan ke dalam relau pembakaran, satu lagi masalah timbul. Mayat itu tidak mahu terbakar. Setelah dibakar selama 2 jam, jasadnya masih kelihatan hitam legam. Kulit dan dagingnya langsung tidak dimakan api. Datuk Kom yang sentiasa memeriksa keadaan mayat melihat perkara itu beliau terus menghentikan proses pembakaran beliau melakukan satu lagi upacara tambahan beliau menyediakan air jampi lalu merenjisnya pada mayat tersebut kemudian beliau berjalan ke bawah sebatang pokok bodi di dalam wad mengangkat tangan berdoa dan membaca mantra selepas itu Datuk Kor mematahkan sebatang dahan pokok bodi yang menghala ke arah timur dalam istilah Saparu, dahan ini dipanggil dahan menuju Nirwana. Dalam sepohon pokok budi, dahannya akan bercabang ke kiri dan ke kanan tetapi akan ada satu dahan yang lurus menghala ke timur. Dahan itulah yang akan dipatahkan oleh Saparu untuk diletakkan di atas mayat. Setelah meletakkan dahan itu, Datuk Kom menambah arang dan menyalakan api sekali lagi. Kali ini, mayat itu terbakar dengan sempurna seperti biasa. Datuk Kong menjelaskan bahawa mayat bomo itu tidak terbakar kerana ilmu sihir dan mantra hitam yang menguasai dirinya telah memegang jasadnya. Api biasa tidak dapat menghancurkannya. Sumpahan itu perlu dipatahkan terlebih dahulu sebelum proses pembakaran boleh diteruskan. Inilah kisah yang Boom tidak akan lupakan. Ia bukanlah sebuah kisah seram yang biasa tetapi lebih kepada sebuah kisah gaib dan luar biasa. Saya sendiri apabila mendengarnya merasakan ia satu pengetahuan yang ingin saya kongsikan kepada semua. Kisah ini juga menyentuh tentang upacara-upacara dari Wat Khao Or. Saya akan jelaskan sedikit mana tahu ada yang tidak faham apa itu Wat Khao Or atau upacara makan pulut dan minyak. Begini, Wat Khao Or adalah sebuah wat yang sangat terkenal terutamanya bagi mereka yang meminati ilmu perubatan tradisional Thai dan ilmu kebatinan seperti pembuatan tangkal dan azimat. Kuat ini terkenal sejak zaman dahulu lagi sehinggakan ia digelar Akademi Ilmu Gaib. Terdapat empat upacara yang sangat terkenal di sana. Upacara memakan herba jampi, upacara memasak pulut hitam, upacara menjampi minyak bijan mentah, dan upacara mandi rendaman herba. Upacara memasak pulut hitam biasanya dilakukan serentak dengan upacara menjampi minyak bijan, yang akhirnya dikenali oleh penduduk tempatan sebagai upacara makan pulut dan minyak mengikut aliran khaw, orang percaya bahawa sesiapa yang berjaya menyertai upacara ini sebanyak 3 kali akan menjadi kebal, disayangi orang ramai dan ia juga boleh menjadi ubat untuk sakit belakang dan pinggang. Namun ada pantang larangnya. Jika seseorang itu berzina dengan isteri atau suami orang lain, minyak yang dimakan itu akan keluar melalui liang roma. Jika ingin menyertai upacara ini lagi, satu ritual pembersihan diri perlu dilakukan semula. Ini mengingatkan saya kepada kisah Datuk Kom yang telah menyertai upacara ini lebih dari 3 kali. Mungkin sebab itulah beliau hidup sehingga 105 tahun. Upacara lain seperti mandi rendaman herba pula melibatkan rendaman di dalam air yang mengandungi 108 jenis herba selama 3 hari 3 malam. Tujuannya adalah untuk menjadikan pengamalnya kebal, kulitnya liat serta sebagai pelindung diri dan penolak bala. Dipercayai sesiapa yang melengkapkan upacara ini sebanyak 3 kali, nasib buruk akan bertukar menjadi baik dan akan menemui kebahagiaan serta kejayaan dalam semua aspek kehidupan. Namun, mereka yang menyertainya perlu menjaga 5 pantang larang utama dan mematuhi peraturan lain dengan ketat. Contoh pantang larangnya ialah dilarang berzina, dilarang tidur di bawah alang rumah atau tangga, dilarang memakan makanan mentah dan dilarang memakan sesetengah makanan seperti labu. Jika peraturan ini dilanggar, mereka perlu kembali untuk melakukan upacara pembersihan dan mandi rendaman herba jenis lain untuk membuang ilmu lama. Memandangkan kita sudah bercerita tentang what cow or izinkan saya berkongsi beberapa kisah seram ringkas yang berkaitan dengan Wat ini. Kisah pertama adalah tentang seorang wanita, kita namakan dia Poi. Poi adalah orang Fatalung asli, tetapi berpindah ke Bangkok untuk bekerja. Poi telah melakukan satu ritual untuk mendapatkan barangan bertuah daripada seorang bomoh untuk menarik rezeki. Namun, selepas itu, dia mula kerap mendapat mimpi ngeri dia bermimpi melihat seorang wanita berambut panjang duduk di hujung katilnya. Pada mulanya, dia fikir dia hanya tertekan. Tetapi perkara pelik mula berlaku. Barang kemas yang dipakainya, seperti rantai, akan menjadi sangat sejuk setiap kali dia mengangkat tangan untuk berdoa, walaupun pada waktu tengah hari yang panas terik. Setiap malam, dia akan mendengar suara seseorang berbisik memanggil namanya dari hujung katil. Suatu hari, seorang rakannya dari selatan menasihatkannya Kalau jadi macam ni, pergilah ke Wat Khao Ur Sami di sana boleh bantu buang benda tu Dan memang benar Apabila Poi pulang ke Fatalung pada petang Jumaat Dia tiba di Wat Khao Or hampir waktu senja Wat itu terletak di kaki sebuah bukit Dan mempunyai sebuah gua di dalamnya Seorang Sami muda keluar menyambutnya dan bertanya Kamu dari Bangkok, ya? datang untuk buat upacara, Poi mengangguk. Tangannya ketika itu terasa sangat sejuk. Sami itu kemudian membawanya ke belakang dewan, menuruni tangga batu yang lama dan masuk ke dalam sebuah gua. Di dalam gua itu, lilin-lilin telah siap dipasang. Udara di dalamnya terasa lebih sejuk daripada di luar. Sami itu menyuruhnya duduk di tengah-tengah bulatan benang suci sambil memegang sebatang lilin kecil, lalu mula membaca doa. Sebaik sahaja doa bermula, Poi merasakan sesuatu yang berat menekan dari belakangnya, seolah-olah ada seseorang berdiri dan menindihnya. Apabila dia menoleh, tiada siapa di situ. Sami itu terus membaca doa. Semakin lama, angin di dalam gua itu berpusar semakin kencang. Lilin-lilin bergoyang-goyang. Tiba-tiba, satu bunyi kuat kedengaran. Poi terkejut. Ketika dia hendak menoleh, Sami itu berkata, "Jangan toleh. Benda itu sudah datang. Jangan toleh." benang suci di sekelilingnya menjadi tegang seolah-olah ditarik dari luar bulatan. Kelihatan satu bayang-bayang hitam bergerak perlahan di sekeliling gua. Lilin di hadapannya tiba-tiba terpadam dengan sendiri. Sami itu mula membaca mantra dan menabur sebut putih sambil berkata, Kembalilah kau! Kau tiada hak untuk berada dalam jasad ini lagi! Selepas itu, satu jeritan yang nyaring dan panjang kedengaran di seluruh gua. Ia adalah jeritan yang penuh kesengsaraan. Sebelum ia hilang begitu sahaja, segalanya kembali sunyi sepi. Selepas upacara itu selesai, Poi merasakan dirinya lebih baik dan tidak lagi terasa berat seperti sebelumnya. Dia berasa sangat lega. Sami itu berkata, "Benda itu sudah keluar sepenuhnya. Ambil semua barang pemberian Bomo itu." dan tanam dalam tanah. Jangan simpan, jangan bawa balik. Poi melakukan seperti yang disuruh. Setibanya di Bangkok, dia mengambil semua barang pemberian Bomo itu dan menanamnya di dalam tanah. Seminggu selepas itu, setiap malam dia akan bermimpi. Dia bermimpi melihat wanita yang sama sekali lagi. Tetapi kali ini, wanita itu bukan di hujung katil, tetapi di dalam cermin. Poi kembali berjumpa sami yang sama di Wat Khao Or untuk bertanya Sami itu hanya menjawab, "Oh, bendanya sudah keluar, tetapi hati kamu masih menyimpannya. Selagi kamu takut, selagi itulah ia akan ada." Uh, Sami itu kemudian memberikannya seutas tangkal takrut kecil dan berpesan, "Jangan tunjuk pada sesiapa, bawa ia sebagai peringatan supaya jangan menerima barang dari orang yang kita tidak kenali." Sejak itu, barulah Poi benar-benar bebas daripada gangguan itu. Selain itu, ada banyak lagi kisah yang berlaku di Wat Hau O. Ada satu lagi kisah tentang sekumpulan pelajar universiti yang datang untuk membuat dokumentari di Wat tersebut. Salah seorang daripada mereka bernama Fah. Mereka terdengar kisah tentang poi daripada penduduk tempatan dan ingin merakam suasana gua itu pada waktu malam untuk dokumentari mereka. Tepat tengah malam, Fah dan rakan-rakannya masuk ke dalam gua dengan lampu suluh sambil merakam video. Semuanya nampak normal. Tetapi apabila mereka menonton semula rakaman itu, mereka mendapati dalam video tersebut ada kelibat seorang wanita berambut panjang berjalan melintas sedangkan tiada sesiapa pun di dalam gua itu selain mereka. Lebih menakutkan, dalam rakaman audio kedengaran dengan jelas satu suara berbisik, "Kenapa kau datang balik?" Ia adalah antara kisah-kisah aneh yang berlaku di sana. Sehingga hari ini, Wat Kau Oh masih menjadi tempat tumpuan ramai. Para sami di sana terus mewarisi ilmu kebatinan aliran selatan dan gua di atas bukit Khao or itu masih kekal sunyi dan penuh misteri. Jika sesiapa berpeluang melawat wilayah Fat Talung, saya syorkan untuk singgah memberi penghormatan di sana. Kisah menyeramkan pada hari ini sememangnya satu perkongsian yang sangat berharga. Walaupun ia tidak menampilkan hantu secara langsung, tetapi seperti yang saya katakan, kadang-kadang seram itu tidak memerlukan hantu ia boleh datang dari perkara-perkara khaib saat kita mendengar bagaimana Datuk Kom terpaksa menggunakan mantra dan ilmu kebatinan untuk membakar mayat itu sahaja sudah cukup untuk membuat bulu roma meremang begitulah ceritanya untuk kali ini jika anda sukakan kisah-kisah hantu dan cerita seram kita sememangnya sejiwa